Chuyện cái đó ghê. Lên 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 lên. Padu. Alright geng, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Apa abang, apa abang geng. Kali ni kita main lagi mengenai keli. Syok geng, syok dia punya kara memang syok. Itu bulir 3 ekor dalam video yang lepas. Bulir 3 ekor, keli semua saya 5 kilo, 6 kilo lah. Tapi kali ni kita main repeat. Tengok, api kali ni nak bulir apa api. Kita main dengan api lah ni. Alright. So kali ni kita guna rod 10 kaki. Rod 10 kaki, kita tengok nak kena nak kenal ke tak. Oh, bukan kau anak macam ni. Oh. Tak ni. Pergi sama ibarat. Mhm. Adik mohon je memang. Okey geng. Kita guna jantung ayam. Ah, buat tu. Lepas tu flavor green bait, flavor insect. Dia tak jumpai. Wah. Oh, anak makan angkat kau ni. Pergi kau ni. Ya, ada kot dalam. Boleh kok. Boleh kok. Boleh kok. Okay. Tak tahu nak kerama. Okay. Okay, masih Cik. Masih pagi. Right. Kita guna jantung ayam dengan umpan flavor insect ni. Dua ni lah kita guna. Right, jom. Kena geng, geng kena geng. Geng kena geng. Tak yang sebut kat sini. Ui, padu ni. Sangkut ke apa? Ha? Padu geng. Kena geng. Rok gala kena. Kesak. Layan geng. Layan, layan, layan. Bau kata tadi kat api. Dia sembang-sembang dengan api tadi. Baru dia kata sunyi lah roh. Tahu-tahu kena tu balik. Jangan teguk. Dia mana tak ada teguk. Teguk lah buah dia. Hmm, takut sangkut kayu. Buka, tuan. Buka, buka. Jantung. Oh, jantung. Dia lekat-lekat. Tengok lekat banyak orang sikit. Si, ada satu tinggal satu kek lagi lah. Tengok. Biar dulu, biar dulu. Dia tepas lagi. Sat. Oh, ni. Ramai dah, ramai dah. Oh, pergi. Okay. Oh, payah nak makan sangat tu. Alhamdulillah. Ha? Okey. Oh. Hmm. Makan ni lawan 6 kilo. Ha, 7. 7 dah. Eh, bapak ni. Dan dengan mantu nampak dia. Mengai. Menang kan? Oh, menang. Alhamdulillah, geng.
Hoo. Dia dian masuk kat sampah tu tadi. Dia mendak sampah. Hujur geng. Padu ni geng. Tu. Padu. Mantap geng. Kasut saya over, saya 7 ah. Kasut saya 7. Gila. Hello. Hai. Hai, tu sama kok. Hai. Okey geng, misi kali ni berjaya kok. Wanai. Keli gorgon. Umpan padu kan, umpan padu. Guna jantung ayam dengan apa? Perisa green bait tu, perisa insect. Dia nak makan tu macam lambat sikit lah. Yang kecil-kecil pun ada juga, ketu rot kan. Ketu dia makan tapi tak lekat lah. Tapi kalau yang saya besar-besar macam tu makan, sekali dia makan memang memang lekat lah. Okay, kami masih tunggu lagi. Hafiz orang tak dapat lagi. Kita tengok, tunggu sampai api dapat. Tengok macam mana kan. Layan. Layan. Sangkut. Tak apa. Murah tau. Kena memerau lah. Takkan kena memerau. Dah. Dia sangkut bawah. Ada giat goyang-goyang. Rasa giat. Dia dead masuk sampah tu. Rasa macam lucu dah lah. Jidat masuk sampah. Siap lah ni. Orang boleh sakit hati tu lah. Lucu lah Fih, lucu. Lucu. Dia dan masuk sampah.